Abang kau mana? Ayah kat dalam. Nak pergi mana ni? Nak pergi cari untung. Cari untung? Main mesin lah tu. Kau jangan sibuk lah. Kau pergi panggil bapak kau keluar. Padu dengan ayah ni, asyik main mesin je. Bila nak berubah? Lagi tak payah main mesin dah. Pergi naik ke talent, main kasino. Baru cuci besar. Eh lah. Kau budak. Kau diam je lah. Yoyot, kau jaga rumah sekejap. Aku keluar sekejap dengan Pak Duan. Hah, jaga rumah. Hei, Pak Duan. Kita nak gerak ni. Pak Duan tahu ke kedai mesin baru tu? Eh, aku tahulah. Ada dua kedai mesin baru buka. Jom kita try. Mana tahu kita ada luck. Jom. Jom. Eh, sekejap. Helmet mana, Pak Duan? Hai. Helmet tak ada? Aku tak ada helmet ni. Sedap ni temikai. Minta IC dan lesen. IC dan lesen lupa nak bawa lah, cik. Kau nak ke mana ni? Kami nak kedai mesin, tuan. Ni. Bukan kedai mesin, kedai mesin air tebu. Ha, kita orang nak pergi beli mesin air tebu. Sebab kita orang nak berniaga. Nak berniaga air tebu. Tebu pahit. Ketum. Ketum. Ketumbit. Nama company kita orang. Ketumbit. Sendirian Berhad. Ketumbit. Tak kisahlah nak pergi berniaga ke, nak pergi mana-mana pun, yang penting kena pakai helmet. Mana helmet? Helmet. Kenapa tak pakai helmet? Tak beli, cik. Duit dapat modal. Modal niaga, cik. Modal berniaga. Kau orang kena beli helmet. Utamakan keselamatan. Habis encik pun tak pakai helmet. Macam mana? Saya tengah berdiri sekarang. So, saya bukan menunggang motosikal. Habis tu, siapa suruh encik berdiri? Minta maaflah, encik. Nanti kami ada duit. Kami untung berniaga. Untung. Kita orang beli helmet KYT tadi. Sebab memang dah lama nak beli helmet tu. Helmet tu memang baik. Tapi, tu ada duit. Lain kali, kau tak payah pakai helmet macam ni. Apa helmet tembikai kau pakai? Beli helmet macam ni. Selamat, ada cop sirim. Dan ditiraf lagi. Okeylah tu, cik. Sebab tu kami nak pergi mesin. Mana tahu kami untung, kami belilah. Maksud dia pergi beli mesin tebu. Kita orang berniaga untung, kita orang beli. Ke korang ada buat benda salah? Mana ada buat salah? Kita orang baik-baik. Orang suruh kau, kita orang. Isyak tak pernah tinggal lah. Isyak tak pernah tinggal. Tak tinggal lah. Sanjut naik motor. Betul lah, Sanjut.